Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala, hari ini Isnin 18 Julai dan juga bertepatan dengan 18 Zulhijjah. InsyaAllah kita teruskan semula kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita dah sampai sehinggalah ayat 14 daripada surah Nuh. So pada hari ini insyaAllah kita sambung bermula dari ayat 15 sehinggalah nanti ayat-ayat seterusnya insyaAllah ta'ala. Baik, Allah Ta'ala berfirman, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Sadaqallahul azim. Okay, baik, saya baca sampai ayat 24 saja dahulu. Pada ayat 15 ni, ayat 15 sehinggalah nanti ayat 20 itu Allah Ta'ala menjelaskan tentang kuasa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya ulang balik daripada ayat 13. Pada ayat 13 Allah Ta'ala sebut, Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mengapa kamu berkeadaan tidak menghargai kebesaran Allah dan kekuasaannya. Ini diperingatkan oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam kepada kaumnya. Ya, mengapa mereka tidak takut akan kebesaran Allah Ta'ala. Padahal Nabi Nuh alaihi salatu wassalam telah pun mengenalkan Allah kepada mereka. Ya, ini kisah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam ni sebagaimana yang saya sebut pada kuliah sebelum ni. Allah Ta'ala turunkan, salah satu tujuan dia ialah untuk memberikan semangat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menghadapi orang-orang musyrik dekat Mekah. Sekaligus menjadi satu amaran juga kepada orang-orang musyrik, apabila mereka meneruskan kesyirikan mereka, maka tidak menutup kemungkinan Allah Ta'ala akan timpakan bala bencana kepada mereka sebagaimana Allah Ta'ala timpakan kepada umat Nabi Nuh alaihi salatu wassalam pada masa dahulu. Maka Allah Ta'ala sebut, ya, Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mengapa kamu berkeadaan tidak menghargai, tidak takut akan kebesaran Allah Ta'ala. Allah itu Rabb yang maha besar. Allah itu Rabb yang maha agung. Allah itu Rabb yang maha kuasa. Kenapa kamu tidak takut dengan kuasa Allah Ta'ala tu?
sehinggakan kamu bermaksiat kepadanya, sehinggakan kamu mensyirikkannya, sehinggakan kamu tidak mahu taat kepadanya. Ini diingatkan oleh Nabi Nuh alaihi salam kepada kaumnya. Hal yang sama juga diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada masa dahulu kepada orang-orang musyrik, tetapi mereka memang menunjukkan sikap yang tidak takut kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengajaran bagi kita, kita sepatutnya menjadi orang yang takut akan kebesaran Allah, takut akan kuasa Allah taala, kerana kita ni hanyalah hamba Allah taala yang lemah, ya, hamba Allah taala yang tidak berdaya, tidak ada kekuasaan sama sekali. Hanya Allah taala Rabb yang maha kuasa, sehingga kan apa sahaja yang Allah taala kehendaki, Allah taala dapat lakukan. Kalau Allah taala nak menyeksa kita, tidak ada sesiapa yang dapat menghalangnya, ya. Kalau Allah taala nak membinasakan satu negeri, Allah taala dapat buat, dan tidak ada sesiapa yang dapat menghalang kehendak Allah taala tersebut. Baru selepas itu Allah taala menjelaskan bukti-bukti kekuasaan Allah, ya. Pertama, Allah ingatkan mengapa kamu tidak takut akan kebesaran Allah. Selepas itu Allah menjelaskan beberapa contoh kebesaran Allah taala yang sepatutnya kalau manusia merenungkan perkara itu membuat mereka takut kepada Allah taala atau menyedari betapa Allah itu Rabb yang maha kuasa. Pertama, Allah taala sebut pada ayat 14, wa qad khalaqakum atwara. Padahal sesungguhnya ia telah menciptakan kamu dengan kejadian yang berperingkat-peringkat, ya. Contoh pertama bukti kekuasaan Allah ialah Allah mencipta manusia atwara. Atwara maksudnya berperingkat-peringkat. Pertama, kita nutfah, hanya air mani sahaja. Summa alaqah, air mani itu pula dia berubah menjadi darah. Summa mudghah, lepas tu berubah menjadi daging. Summa idhaman lahman, kemudian selepas tu Allah Ta'ala bagi tulang, kemudiannya Allah Ta'ala balut tulang itu dengan daging. Kemudian kita 9 bulan dalam kandungan, lepas tu lahir kecil lagi, tak boleh berjalan, tak boleh merangkak, hanya berbaring dan menangis. Kemudian Allah Ta'ala beri kemampuan kepada kita berperingkat sehinggakanlah ke tahap kita sekarang. Ini adalah satu tanda kebesaran Allah Ta'ala, ya. Bukan berlaku begitu sahaja, tetapi ini adalah kuasa Allah Ta'ala mencipta kita. Jadi sebenarnya kalau kita merenungkan tentang diri kita saja, kita akan dapat merasakan betapa Allah Ta'ala itu maha besar. Maka ada ungkapan yang menyatakan man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang kenal dirinya, maka dia akan kenal Tuhannya. Maksudnya, kalau kita betul-betul mengenali diri kita ni siapa, ya, siapa yang cipta kita, bagaimana proses kita dicipta, maka kita akan kenal Tuhan yang mencipta kita. Kita akan kenal Tuhan yang menguasai diri kita. Kita akan kenal Tuhan yang mencipta kita. Maka muncul istilah man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Siapa yang kenal dengan dirinya, maka dia akan kenal dengan Tuhannya. Ya, mengenali diri kita ni, tengok diri kita ni. Kita ni berasal daripada mana? Bagaimana proses kita dicipta? Siapakah yang menghidupkan kita? Ya? Siapa yang berkuasa ke atas diri kita? Maka nanti kita akan kenal dengan Allah Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat 15. Contoh kedua, bukti kebesaran Allah Ta'ala, kuasa Allah. Allah berfirman, Alam tara kaifa khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa. Tidakkah kamu mengetahui dan memikirkan bagaimana Allah telah menciptakan 7 petala langit yang bertingkat-tingkat? Ya.
Cuba kamu fikir, kata Allah. Alam tanzuru kaifa khalaqallahu sab'a samawatin mutabiqah ba'duha fawqa ba'd. Kamu tak fikir ke bagaimana Allah Ta'ala mencipta 7 petala langit tu bertingkat-tingkat? Satu, di atasnya ada satu tingkat lagi, di atasnya satu tingkat lagi, sampai 7 tingkat. Ini satu bukti kuasa Allah yang sangat luar biasa, yang sepatutnya kalau manusia renungkan, dia akan takut kepada Allah Ta'ala. Manusia ni sangat banyak lalai dengan kebesaran Allah kerana tidak mahu memikirkan, merenungkan ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala, ya, yang begitu hebat, yang begitu luar biasa. Manusia kadang-kadang salah menaruh rasa takut mereka. Manusia kadang-kadang lebih takut kepada makhluk berbanding kepada Khaliq. Ya. Maka kata Allah Ta'ala, fala takhshawhum wakhshawni. Jangan kamu takut kepada mereka, takutlah kepadaku. Tapi dalam kehidupan kita, ramai manusia lebih takut dengan manusia berbanding dengan pencipta manusia. Ya, mungkin kita boleh bagi contoh. Rakyat jelata, dia takut dengan pemimpin yang ada kuasa. Dia takut. Kenapa? Dia pandang besar. Oh, pemimpin ni dia ada kuasa, dia besar. Padahal kuasa yang ada pada pemimpin ni hanya kuasa yang Allah pinjamkan dan amat sangat kecil. Tak ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Tapi kita takut. Sebaliknya dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Rabb yang Maha Kuasa itu tidak pula ditakuti. Padahal langit telah dicipta Allah sebagai bukti bahawa Allah Rabb yang Maha Kuasa. Bukan satu tingkat, tetapi 7 petala langit bertingkat-tingkat. Siapakah agaknya yang sanggup mencipta itu? Hanya Allah Ta'ala. Kenapa Allah Ta'ala sanggup cipta itu? Kerana Allah Rabb yang Maha Kuasa. Kalau kuasa Allah Ta'ala sehebat itu, bahkan melebihi daripada itu, lalu kenapa kita masih tak takut dengan kebesaran Allah? Kenapa masih ramai manusia tak takut dengan kebesaran Allah Ta'ala? Kenapa umat Nabi Nuh masih tak takut? Kenapa umat Nabi Muhammad SAW masih tak takut? Padahal dengan pemimpin yang hanya punya kuasa sangat kecil, bahkan tak ada sama sekali nilainya di sisi Allah Ta'ala, kita kadang-kadang begitu takut. Ya. Jadi ciptaan Allah Ta'ala terhadap langit itu adalah satu tanda kebesaran Allah Ta'ala. Jadi ayat ni dapat kita ambil satu pengajaran. Kalau kita hendak merasakan, ya, kebesaran Allah Ta'ala tu, maka salah satu cara yang boleh kita lakukan, pandanglah ciptaan-ciptaan Allah. Lihatlah ke atas, lihatlah ke samping, lihatlah ke hadapan, lihatlah ke belakang. Ya, lihatlah ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala tu. Itulah bukti-bukti nyata, ya, betapa Allah Ta'ala Rabb yang Maha Kuasa, yang sepatutnya membuat kita takut kepadanya, melakukan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa langit itu Allah Ta'ala cipta bertingkat-tingkat, tetapi bagaimanakah dia bertingkat-tingkat, wallahu alam, kita tak nampak. Ya, alam luar angkasa itu sesuatu yang sangat menakjubkan. NASA setiap hari mereka menemukan fakta-fakta baru. Ya, yang terbaru mereka dapat menangkap gambar, ya, bagaimana bintang-bintang di luar angkasa, ya, yang tak pernah mereka tangkap gambar itu sebelum ini. Quran mengatakan
bintang-bintang yang tinggi itu baru pada langit pertama. Belum lagi langit kedua, belum lagi langit ketiga. So langit itu adalah tempat yang sangat besar, tempat yang sangat tinggi, tempat yang sangat kukuh dicipta Allah Ta'ala. Ya, dan ini bukti atau dalil kedua betapa Allah Rabb yang Maha Kuasa yang sepatutnya membuat manusia takut melakukan perkara-perkara yang ditegahnya. Ya, maka memang kita kadang-kadang manusia pelik lah. Kalau manusia yang ada sedikit kuasa melarang kita, kita takut. Ya, ini bukan bermakna kita tak boleh taat kepada manusia. Cuma bila mana kita compare dengan Allah Ta'ala, apabila Allah Ta'ala larang kita, kita kadang-kadang tak ambil, kita kadang-kadang tak pedulikan, kita pandang biasa. Padahal Allah Ta'ala tu Rabb yang amat sangat kuasa. Ya, yang sepatutnya kita hanya takut kepada Allah Ta'ala, bukan takut kepada selainnya. Ya. Baik, apa lagi kuasa Allah Ta'ala? Allah Ta'ala sebut pada ayat 16, وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا, dan ia menjadikan padanya bulan sebagai cahaya serta menjadikan matahari sebagai lampu yang terang benderang. Ya. Antara kuasa Allah Ta'ala tu, Allah Ta'ala mencipta bulan dan matahari. Bulan dia memantulkan cahaya pada malam hari, sehinggakan malam yang gelap gelita nampak terang, nampak indah bagi sesiapa sahaja yang menyaksikannya. Pada waktu siang pula, Allah Ta'ala menghadirkan matahari dengan sinarnya yang terang, dengan sinarnya yang tajam, dengan sinarnya yang panas, sehinggakan dapat menerangi seluruh bumi, dapat menghangatkan seluruh bumi, dan dapat menghidupkan makhluk-makhluk hidup yang ada di bumi. Masya Allah. Ini kuasa Allah Ta'ala yang sangat luar biasa. Yang mana apabila kita manusia merenungkan akan perkara ini, akan membuat kita takut kepada Allah. Maka apabila menyaksikan bulan, cubalah hadirkan kebesaran Allah Ta'ala dalam hati kita. Kemudian tanamkanlah rasa takut kepada Allah. Apabila kita menyaksikan matahari, rasakanlah kebesaran Allah dalam diri kita, dan pada ketika itu hadirkanlah rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kan kita tidak melakukan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menarik dekat sini, apabila Allah Ta'ala sebut bulan, Allah Ta'ala sebut dia punya nur. Wa ja'alal qamara fihinna nura. Nur dekat sini diterjemah dengan cahaya. Ya, kita dalam bahasa Melayu kita sebut cahaya bulan, cahaya matahari. Ya. Sebenarnya kalau disebut nur, ia menunjukkan cahaya yang tidak tajam, yang bukan asli daripada dia. Ya. Maka bulan sebagaimana kita ketahui sebenarnya dia tidak menghasilkan cahaya, ya, sebagaimana matahari. So nur yang datang daripada bulan tu adalah cahaya matahari yang dia tangkap, kemudiannya dia pantulkan balik pada waktu malam. Ya, jadi bukan asli daripada bulan itu sendiri. Sebab itu pada ayat ni Allah bezakan antara cahaya bulan dan cahaya matahari. Untuk bulan Allah Ta'ala sebut nur, manakala untuk matahari Allah Ta'ala sebut siraja. Siraja ni seperti lampu yang terang benderang. Jadi matahari, ya, dia bersinar tajam, terang, panas,
kemudian ditangkap oleh bulan pada waktu malam, kemudian bulan mengeluarkan cahayanya. Jadi fakta sains dengan apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran amat bersesuaian. Jadi Quran pun mengatakan perkara yang sama. Jadi Quran tidak mengatakan bahawa bulan itu menghasilkan cahaya sendiri, tidak. Tetapi ia adalah pantulan cahaya daripada sinar matahari yang ditangkap oleh bulan. Sebab tu pada ayat ni Allah Ta'ala sebut wa ja'alal qamara fihinna nura wa ja'alal syamsa siraja. Untuk bulan Allah Ta'ala sebut nur, manakala untuk matahari Allah Ta'ala sebut dengan siraja, ya. Baik, seterusnya ayat 17 Allah berfirman, wallahu anbatakum minal ardi nabata, dan Allah telah menumbuhkan kamu hidup dari benda-benda yang berasal dari bumi dengan pertumbuhan yang sungguh-sungguh sempurna, ya. Pada ayat ni Allah Ta'ala sebut wallahu ambatakum, dan Allah Ta'ala telah menumbuhkan kamu, ya, minal ardi nabata, dari bumi dengan tumbuhan, dengan pertumbuhan yang sungguh-sungguh sempurna. Ayat ini ditafsirkan para ulama, Allah Ta'ala menjelaskan tentang kuasa Allah mencipta manusia. Wallahu ambatakum, Allah Ta'ala menumbuhkan kamu, mencipta kamu, minal ardi, daripada bumi, nabata, dengan pertumbuhan yang sungguh-sungguh sempurna. Ya, Nabi Adam alaihi salam, manusia pertama, Abul Bashar, ayah kepada semua manusia, dicipta Allah Ta'ala daripada tanah, ya. Ini kuasa Allah Ta'ala yang sangat luar biasa. Bagaimana tanah yang kering kemudian boleh menjadi manusia yang dapat melihat, yang dapat bercakap, yang dapat mendengar, yang dapat merasa, yang mempunyai darah, yang mempunyai sendi, dan lain-lain sebagainya. Ini satu tanda kebesaran Allah Ta'ala yang sangat menakjubkan apabila kita manusia ini merenungkannya. Wallahu ambatakum minal ardi nabata. Dan ada juga yang cuba menjelaskan makna ayat ini, wallahu ambatakum, dan Allah telah menumbuhkan kamu, ya, minal ardi nabata, hidup dari benda-benda yang berasal dari bumi. Kita ni hidup, ya. Ini kalau kita ikutkan tafsiran model yang kedua ni, maksud ayat ini Allah Ta'ala hidupkan kita, Allah Ta'ala tumbuhkan kita, ya, itu daripada benda-benda yang berasal dari bumi. Betul lah, sebab kita hidup di bumi, ya. Maka manusia ini ada dua unsur penciptaan kita. Ada jasmani dan ada ruhaniyah. Jasmaniyah kita ni, ini berasal daripada tanah, sebagaimana Nabi Adam dahulu. Ruhaniyah kita ni langsung datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah roh kita. Maka saat Nabi ditanya tentang roh, Allah Ta'ala turunkan ayat, yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya perkara roh itu urusan Tuhanku, kata Allah. Jadi jasad kita ni ada jasmaniyah dan ada ruhaniyah. Untuk jasadiah kita ni, jasad kita ni, yang memerlukan kepada makanan sesuai dengan asal penciptaan jasad kita ni daripada tanah. Maka makanan dia hasil daripada bumi, hasil daripada tanah. Kita dicipta daripada bumi, maka makanan dia pun daripada bumi. Maka kita makan nasi yang tumbuh di bumi, kita makan biji-bijian yang tumbuh dari bumi, kita makan buah-buahan yang tumbuh daripada bumi, ya, semua kita makan, ya. Kita makan misalkan haiwan, daging yang hidup di atas bumi, ya. Kita minum susu haiwan yang hidup di atas bumi. Itu untuk makanan jasadiah kita. Manakala untuk ruhaniyah kita, itu makanan yang datang dari Allah.
Apa dia makanannya? Wahyu, Al-Quran. Itu yang langsung datang daripada Allah Ta'ala. Maka jangan sampai jasad kita kenyangkan, tapi ruhaniah kita buat kelaparan. Jasadiah ni kita banyak makan ni, makan tu, banyak benda kita makan, tapi ruhaniah kita tak pernah kita beri makan, tak pernah kita beri dia makan dengan ayat-ayat Allah, ya, dengan hadis-hadis Nabi SAW dan sebagainya. Jadi ayat 17 ni Allah Ta'ala menjelaskan tentang kuasa Allah Ta'ala, yang apabila manusia merenungkan perkara ini sepatutnya membuat mereka takut akan kebesaran, akan kuasa Allah Ta'ala, sehingga akan mereka beriman kepada Allah dan tidak menentang Allah, apatah lagi sampai mensyirikkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kemudian Allah Ta'ala sebut pada ayat 18, summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Kemudian ia mengembalikan kamu ke dalam bumi sesudah mati dan mengeluarkan kamu daripadanya sesudah dihidupkan semula, untuk dihitung amal kamu dan diberi balasan dengan pengeluaran yang sungguh-sungguh. Baik, selepas Allah Ta'ala cipta manusia daripada bumi, atau Allah tumbuhkan manusia daripada hasil-hasil yang berasal daripada bumi, maka Allah Ta'ala jelaskan summa yu'idukum fiha, kemudian Allah akan mengembalikan kamu kepada bumi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, daripada bumilah kamu dicipta dan kepada bumilah kamu akan kembali. Daripada bumilah awal mula kita dicipta, dihidupkan, maka kita akan dimatikan kembali kepada bumi. Summa yu'idukum fiha. Maka kita yang hidup di atas muka bumi ini pasti akan masuk ke dalam bumi. Bahkan kalau kita betul-betul renungkan, sebenarnya kita lebih lama di dalam bumi berbanding di atas bumi. Kita lebih lama di bawah bumi daripada di atas bumi. Atas bumi ni berapalah umur orang sekarang? 70, 60 meninggal. Ya, ada yang lebih sampai 80 tapi tak ramai. Manakala mereka yang sudah mendahului kita, ada yang sudah 100 tahun di dalam tanah, ada yang dah 200 tahun, ada yang dah 1000 tahun, bahkan mungkin ada yang ratusan ribu tahun, bahkan mungkin juta tahun masih berada di dalam tanah. Maka kita ni lebih lama di bawah tanah berbanding di atas tanah ni. Maka berhati-hatilah kita semasa hidup di atas tanah ni, supaya jangan sampai nanti kita diseksa, dihimpit, dihancurkan apabila dah masuk ke dalam tanah. Kita akan masuk ke dalam tanah. Daripada tanah, daripada bumilah kita berasal, dan kepada bumilah pula kita akan dikembalikan. Summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja, dan nanti Allah Ta'ala akan mengeluarkannya dengan sungguh-sungguh. Pasti Allah Ta'ala keluarkan semula. Bilakah itu? Nanti pada hari kiamat. Fa idza nufikha fis suri nabkhatun wahidah, apabila dah ditiupkan sangkakala nanti. Pada tiupan sangkakala yang kedua nanti, maka semua akan bangkit. Yauma yaqumun nasu li rabbil alamin. Semua manusia akan bangkit, pergi menghadap Allah Ta'ala. Jadi kematian kita saat dimasukkan ke dalam bumi, saat dimasukkan ke dalam tanah, bukanlah kematian buat selama-lamanya, tapi kematian untuk dihidupkan semula menghadapi pengadilan, ya, menghadapi mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakah kebaikan kita lebih banyak daripada keburukan, atau malah sebaliknya? Jadi kita manusia ni berasal daripada tiada menjadi ada, kemudian tiada, kemudian ada kembali. Ya, dahulu kita tak ada, sekarang Allah Ta'ala cipta kita ada, hidup.
Nanti kita akan mati. Lepas mati kita akan dihidupkan semula. Kehidupan yang terakhir adalah yang kehidupan yang kekal. Dan kehidupan yang kedua ni ditentukan oleh hidup sekarang. Jika kita nak hidup kita yang kali kedua nanti, hidup dalam keadaan baik, maka hiduplah sekarang dengan cara yang baik. Tetapi kalau kita tidak ingin hidup dalam keadaan yang baik, maka berbuatlah sesuka hatimu sekarang. Nanti engkau akan menerima balasannya. Maka suatu ketika malaikat Jibril alaihi salam datang kepada Rasulullah SAW menyampaikan beberapa pesanan. Yang pertama kata Jibril, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah sekehendak hatimu, tetapi ingat engkau pasti akan mati. Kau nak hidup sebagai orang Islam, hiduplah. Kau nak hidup sebagai ahli maksiat, hiduplah. Macam mana kamu nak hidup, silakan. Tapi satu hal yang kau kena ingat, fa innaka mayyitun. Engkau pasti akan mati. Dan tidak ada sesiapa yang tidak akan mati. Semua pasti akan mati. Pesanan yang kedua disampaikan oleh malaikat Jibril alaihi salam ialah, "Wahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu." Cintailah siapa sahaja yang hendak kamu cintai. Nak mencintai pasangan, nak mencintai anak, nak mencintai harta, nak mencintai jawatan, cintailah. Tapi kau kena ingat, fa innaka mufariquhu. Engkau akan meninggalkannya, engkau akan berpisah dengannya. Dan yang ketiga, malaikat Jibril kata, wa'mal ma syi'ta. Lakukanlah apa saja yang kamu nak lakukan. Beramallah sesuka hatimu. Nak melakukan amal kebaikan, silakan. Nak melakukan amal keburukan, silakan. Terpulang kepada engkau. Tetapi ingat, fa innaka majziyun bihi. Engkau akan dibalas oleh Allah Ta'ala nanti pada hari kiamat. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dharratin syarran yarah. Tidak ada satu kebaikan, sekecil manapun kebaikan yang kita lakukan, pasti akan mendapat ganjaran daripada Allah. Sebaliknya, sekecil apapun keburukan yang kita lakukan, pasti akan mendapatkan balasan daripada Allah. Sebab itulah, jangan pernah memandang rendah kebaikan yang kecil dan keburukan yang kecil. Boleh jadi ia kecil dalam pandangan kita, tapi sungguh besar dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kadang-kadang kita tak tahu amalan yang kita pandang kecil itulah yang akan menyelamatkan kita, ataupun kita tak pernah tahu jangan-jangan amalan buruk yang kita pandang kecil itulah yang akan menghancurkan kita. Maka jangan pernah pandang rendah terhadap kebaikan walau kecil mana pun, dan jangan pernah pandang rendah terhadap keburukan walau kecil mana pun, kerana itu dapat menentukan syurga ataupun neraka kita nanti, ya. Baik, kita teruskan ayat 19. Pada ayat 19 Allah Ta'ala berfirman, "Wallahu ja'ala lakumul arda bisata." Dan Allah telah menjadikan bumi bagi kamu sebagai hamparan. Salah satu bukti kuasa Allah Ta'ala, Allah Ta'ala jadikan bagi kita bumi ini hamparan. Allah takdirkan kita hidup di bumi ini kerana bumi inilah tempat yang layak bagi kita. Ya, tempat yang layak bagi kita. Tak diletak Allah Ta'ala di planet Marikh, ya, di planet-planet yang lain tu, tetapi Allah Ta'ala jadikan kita di planet bumi ini. Kenapa? Kerana bumi ini telah Allah Ta'ala cipta dengan kuasanya sesuai untuk kita hidup. Salah satunya Allah Ta'ala sebut bumi ini bisata. Allah buat hamparan. Oh, apakah ini bermakna bumi tak bulat? Bukan. Hamparan dekat sini maksudnya bumi ini Allah Ta'ala buat kita mudah bergerak. Mudah kita bergerak di bumi ini. Nak pergi ke barat boleh, nak pergi ke timur boleh, pergi utara boleh, pergi selatan boleh. Mudah kita bergerak. Dan segala sesuatu yang kita perlukan di atas muka bumi ini Allah Ta'ala sedia. Air Allah Ta'ala sedia, oksigen Allah Ta'ala sedia, tumbuh-tumbuhan Allah Ta'ala sedia, air lautan Allah Ta'ala sedia, macam-macam semua Allah Ta'ala sedia, ya, mineral Allah Ta'ala sedia. Semua apa yang kita perlukan untuk hidup sebagai manusia Allah Ta'ala sedia. Berbeza dengan planet-planet yang lain.
maka ini satu tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Yang mana apabila kita manusia ni merenungkan perkara ini, sepatutnya membuat kita gerun dengan kuasa Allah, sehingga akan kita taat kepadanya dan tidak melakukan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudiannya pada ayat 20 Allah Taala sebut, litasluku minha subulan fijaja, supaya kamu melalui jalan-jalan yang luas padanya. Ini maksudnya Allah Ta'ala jadikan bumi ini tadi sebagai hamparan supaya kamu melalui jalan-jalan yang luas padanya. Allah Ta'ala sengaja mudahkan bumi ini bagi kita, sehingga kan kita dapat berjalan di atas muka bumi ini, ya. Maka Al-Imam As-Sa'di rahimahullah mentafsirkan ayat ini, kata beliau, falaula annahu basataha lama tumkinuna min harsiha wa gharsiha wa zar'iha wal bina' was sukun ala dhahriha. Seandainya Allah Ta'ala tidak jadikan bumi ini sebagai hamparan, manalah mungkin bumi ini dapat kita bercucuk tanam padanya, dapat kita mengambil hasil, dapat kita membuat binaan, dapat kita hidup tenang di atasnya. Seandainya Allah Ta'ala tidak menjadikan bumi ini bisata, hamparan untuk kita, ini semua kita tak akan mampu. Tapi Alhamdulillah, oleh kerana bumi ini Allah Ta'ala cipta sebagai hamparan untuk kita, kita dapat bina bangunan, kita dapat bercucuk tanam untuk keperluan makanan kita, ya, air mengalir dengan begitu cantik, kita dapat minum dan sebagainya. Ini kuasa Allah Ta'ala yang sangat luar biasa, yang berkait langsung dengan kehidupan kita. Jadi apa yang Allah Ta'ala sebut dekat sini sebenarnya ini semua berkait langsung dengan kehidupan kita. Sehingga kan kalau manusia nak merasakan kebesaran Allah Ta'ala itu tak suka. Misalnya pertama tadi penciptaan kita pada ayat 14. Kita tinggal merenungkan diri kita saja. Kemudian langit, kita biasa melihat ke langit, berharap ke langit, hujan turun daripada langit. Ya, biasa kita melihat. Bulan dan matahari ini sentiasa hadir dalam kehidupan siang malam kita. Kemudian Allah kembali menjelaskan kuasa Allah tentang mencipta manusia, mematikan manusia, kemudian nanti membangkitkan manusia. Lepas itu Allah berbicara tentang bumi di mana kita tinggal. Maka sebenarnya di kehidupan kita ni, keliling kita ni semua ni, atas, bawah, ya, kanan, kiri, depan, belakang, semua kebesaran Allah. Oleh kerana itulah kita digalakkan untuk memandang, menyaksikan kebesaran-kebesaran Allah Ta'ala ni. Kemudian hadirkanlah kebesaran Allah dalam hati kita, ya, sehingga akan membuat kita takut kepadanya dengan melakukan perintah-perintahnya dan meninggalkan tegahan-tegahannya. Umat Nabi Nuh dahulu, walaupun Nabi Nuh telah menyampaikan kepada mereka bagaimana Allah, bagaimana kuasa Allah, mereka tetap tidak takut pada Allah. Sungguh sangat degil. Begitu juga dengan orang-orang musyrik dekat Mekah pada masa dahulu. Nabi dah sampaikan kepada mereka, kenalkan kepada mereka Allah, tetapi mereka juga tidak takut dengan kuasa Allah Ta'ala tu. Buktinya mereka tidak takut, mereka tidak beriman. Maka kita jangan sampai jadi macam mereka, ya. Sepatutnya kita takut dengan kuasa Allah, dengan menyaksikan ciptaan-ciptaan Allah Ta'ala yang sangat luar biasa itu, yang mana tidak ada sesiapa yang dapat melakukannya selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, mungkin itu sahaja kuliah kita pada hari ini. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung nanti pada kuliah akan datang, bermula daripada ayat 21 sehinggalah nanti ayat-ayat seterusnya insyaAllah Ta'ala. Mudah-mudahan kuliah kita pada hari ini bermanfaat bagi kita semua, ya, dapat menambahkan keimanan kita lagi kepada Allah Ta'ala, rasa takut kita akan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga akan kita semakin tunduk kepadanya dan meninggalkan tegahan-tegahan Allah Ta'ala. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.